Baik, kita repair horn kereta Honda ni, Honda SM4. Sini dia tak ada horn, kan tak ada. So kita kena buka ni. Okay, kita buka ni. Dalam ada 19 nya box panah. Ambil gambar. Ada situ. Tanda ni kan. Kalau tak tanda dan ke lari. Sorot. Okay. So okay. Kita cuba dulu lah. Sebab apa? Ini bukan tak kena. Kena. Dia tak masuk ni. Lurah ni kan. Ada lurah ni. Dengan longkang ni kan. Dengan longkang ni. Dia duduk dekat sini. Longkang ni. Tadi dia macam ni. Kan longkang ni sini. Sini. Bila duduk sini, nampak dia duduk sini kan. Terangkat. Switch ni tak kena. Ini salah ni. Okay, kita masuk balik biar dia duduk dalam. Kita angkat ni sikit. Ambil gambar. Kita angkat ni sikit. Jadi masuk. Okey, ini bukan salah ni. Salah horn. Jadi saya main dia. Okey, salah. Lagi? Tak ada? Alright. Salah ni. Kita adjust ni sikit. Salah dekat depan tu dia macam wire rongga. Ini kita dah betul masuk slot dia kan. Tapi betul lah yang plastik tadi, yang putih tu dia letak ini dua tau. Bila kau nak dia automatik ini crank ada. Masuk tekan. Alright.
Boleh. Betul-betul kat sini. Mungkin on ni. Oh, dia longgar. Kita check ni. Bagi dia ketat sikit je. Macam longgar. Selah balik. Dia dua kesalahan lah. Longgar dengan sana tak kena tadi kan. Yeah.